Jadi bila ada sistem meritokrasi tu, salah satu criticism ialah dia memberi penekanan kepada credentialism, iaitu kelayakan. Disebabkan itu juga adalah sedikit sebanyak kenapa ramai orang nakkan kelayakan tersebut. So kelayakan, credentialism ni termasuk sama ada kita pernah attend elite school, sama ada kita penerima beasiswa, so on and so forth, sama ada kita belajar daripada universiti-universiti elite. Itu semua adalah, to me personally, adalah outcome of the whole meritocratic society itu juga. Kita nampak ni bukan saja kat sini, even dekat Singapura contohnya kan, kalau you pergi RI contohnya, you are much better than a student yang sekolah-sekolah biasa. Seperti yang saya katakan tadi, meritocracy itu menyumbang kepada a very individualistic society yang mana kita kata everybody is for themselves. Disebabkan penekanan meritocracy itu kita beri kepada usaha seseorang tu, maka over time dia akan create this perception that sokongan-sokongan lain, other structural factors tak menyumbang kepada kejayaan saya. Latar belakang saya tak penting, saya yang berusaha untuk dapatkan kejayaan ini, maka it's all because of me. So it creates that individualism in the society lah, which again it contributes kepada class divide tu. Ada kajian yang dibuat contohnya di Netherlands dan Belgium, dia buat survey kepada pelajar-pelajar universiti kat situ, apa pandangan diorang tentang meritocracy dan sebagainya. Dan memang apa yang dapat dirumuskan or the findings is that diorang ada persepsi negatif kepada orang-orang yang tak dapat masuk universiti. So perception dia disebabkan, you know, perception ataupun penerimaan meritocracy, pandangan ialah okay, orang-orang yang tak berjaya tu kerana diorang tak berusaha, kerana diorang malas. So it's not a good thinking going forward lah kalau kita nak fikirkan dari segitu.